Assalamualaikum semua dan selamat sejahtera. Okay, hari ni saya nak bagi korang tip lah. Siapa yang beli aquarium, so korang kena tengok video ni. Video ni, tip ni, kalau macam tengok dalam FB, kan? Kalau dalam FB, kebanyakan diorang post, beli aquarium baru, dia letak air, lepas tu air dia jadi keruh. Tak tahu sebab apa. First sekali, kalau kita beli macam, contoh aquarium set ni, okay, kalau kita dah beli, kan, kita dah dapat set macam ni, pertama sekali kita akan dapat, apa ni? Pokok, dia punya pump, dia punya pokok ni lah dengan batu ni. So korang kena keluarkan barang ni, korang kena rendam. Cuci dengan air pipe lah. Kita bilas dia. Bilas semua, bilas pokok-pokok ni, keluarkan dulu, bilas dengan air pipe. Kita bilas lama-lama kan, sampai hilang bau, macam bau gam lah. Macam contoh, sebab dia ni gam tau, dia gam silikon ni. Korang kena eloknya kan, kita rendam pakai air garam. Biar dalam kodak nak elok 24 jam pun boleh, ataupun sejam ke. Garam kasar tu kan, bila kita dah kosong ni, garam kasar tu kita ambil dalam genggam tu, kita tabur je. Lepas tu kita rendam dengan air pipe lah, dengan garam sekali kita kacau, bagi dia terendam sampai paras-paras ni lah. Paras ni. Lepas tu yang membarang ni, kita cuma bilas je. Batu kita bilas dengan air pipe, tembak lah banyak-banyak sampai dah tak ada keluar dia punya habuk. Tengok lah, dia jenis batu tu dia akan warna. Okay, kalau kita tembak dia akan keluar warna. So kita tembak je. Kita tembak sampai dia punya hilang kotoran tu lah. Sama juga dengan pump. Pump ni pun sama je. Oksigen dia pun kita kena bilas lah. Kita cuci, tembak air macam tu kan. Tembak air macam tu. Tu je. Kita tembak sampai dalam dah okey. Okay, dah okey. Dah macam dah tak ada bau apa kan. Macam dah kurang bau, dia bau gam ke. So baru kita letak air baru lah. Kita dah bilas batu, dah bilas pokok, semua dah bersih-bersih. Kan? Lepas tu baru masukkan air baru. Air baru ni untuk ikan duduk lah. Ikan yang baru yang kita nak bela tu. Kita masukkan air, kita letaklah batu apa semua. Iyah lah macam mana kita, cara kita nak letak pokok macam mana pun. Kita dah letak air tu, kita letak anti klorin. Air ni kan. Anti klorin ni kita letak satu cube untuk satu aquarium ni lah. Untuk satu kaki ni. Lepas tu, okay, kita dah letak macam anti klorin tu, kita dah letak pokok, batu, dah letak batu pun semua kan, kita dah susun apa benda semua. Kita on dia punya, kita on kita punya oksigen tu, motor tu kasi gerak, kita bagi dia running dalam 5-6 minit, nak elok kan, setengah jam lah kan. Kita nak betul-betul confident, bagi setengah jam biar dia pusing air, biar dia air dia punya anti klorin tu sebati. Kalau ada garam biru sikit, garam biru sikit, kita letak sikit je. Letak setengah sudu tu, kita letak sikit lah. Biar dalam setengah jam, nak lagi sejam pun lagi okey lah. Lepas tu kita dah dalam setengah jam, sejam macam tu, baru lah kita letak ikan. Kita letak ikan semua lah. Macam tu je, senang je. So kebanyakan tengok dalam FB, banyak orang post kan, macam beli aquarium baru, macam air macam sampai berapa hari lah, dia masih tukar-tukar air. Aquarium dia masih air dia keruh lah, macam kotor lah, macam air keruh, air kotor lah. Dia bukan air jernih lah. Ni saya buat tip lah untuk korang lah, mana yang belum pernah beli aquarium ke, nak try beli aquarium ke lah. Ni tip paling penting lah. So kita kena cuci lah, kena bilas semua. Tu je, senang eh. Okay, kalau ada apa-apa nak bagi cadangan untuk tip-tip lain, boleh komen dekat bawah. Kalau macam korang nak beli aquarium pun saya ada jual, macam-macam dia. Okay, aquarium pun kita ada jual. Okay, tu je lah kot tip. Lagi satu pasal ikan, tip pasal ikan pula kita kena tahu lah. First time kita nak beli ikan, kita kena tahu kita ni macam busy selalu tak? Kalau macam busy selalu tu, jangan beli ikan yang susah-susah lah. Kita beli yang kurang pakai oksigen, yang kurang berak apa tu lah, macam tu. Udang ke, udang kecil tu kan? Udang kecil tu kita beli 3-4 ekor cukup lah. Ataupun kita beli gapi, ikan laga ke. Ikan-ikan yang senang je. Tapi bela, jangan bela, ikutlah kalau nak bela banyak boleh. Okay, bela banyak boleh. Tapi kita jangan, okay, lagi satu, kalau kita dah beli ikan ni kan, macam first time, kita jangan bagi, kita beli ikan dah letak setup-setup semua, lepas tu kita letak ikan baru, jangan letak makanan. Biar dia satu hari, dua hari pun, dia macam air baru kan, dia memang belum boleh nak makan lagi lah. Dia belum nak makan, kita biar dulu, biar dia macam sebati dengan tempat baru dia, lepas tu, esoknya kita boleh letak makanan. Letak makanan jangan letak banyak. Kalau contoh ikan tu seekor dua, kita letak sikit je, dalam 3-4 biji cukup. Janji dapat makan 2-3 cubit dah. Lepas tu sambung balik besok. Jangan kita letak banyak lah. Kadang-kadang memang banyak orang letak kan, memang keruh gila lagi. Esok dah keruh lah. Sebab mula-mula kita relax dulu bagi ikan ni. Lepas tu dah lama baru kita letak pelet tu, dah 5-6 biji ke atas macam tu. Paling penting jangan bagi makanan ikan banyak-banyak. Sebab nanti dia tak makan, dia akan keruh, dia jatuh bawah. Tu yang memang cepat keruh, air kotor lah macam tu. Untuk next video nanti korang komen kat bawah ni, ikan-ikan laga tu belum sempat lagi lah. Yang penting korang subscribe, korang tekan loceng. Nanti kita ada video baru. Okay, kalau korang rasa video ni okay, korang share kat dalam grup WhatsApp, grup family ke, grup motor, grup kereta apa semua, korang share je. Untuk yang macam member baru nak beli aquarium kan. Ni kita ada bagi tip. Okay, tu je lah. Okay, bye-bye.